Hari ni kita try butter, shout out butter meat. Okay. Dengan siput gonggong sambal. Kita try sekejap lagi. Ni namanya siput gonggong. Gonggong. Siput gonggong ah. Ah betul. Shell out. Kita try. Padu. Hari ini memang padu. Okay. 2, 3. Kailan kemasin. Kita try. Ini namanya siput gonggong. Kita try. Terbaik be. Siput gonggong dia memang padu lah orang panggil. Memang kalau boleh nak repeat lagi.